Hai, Assalamualaikum semua. Selamat petang kepada pengusaha-pengusaha krepek di Malaysia. Hari ini kami akan tunjuk cara-cara untuk buat krepek peria dan kami juga ada jenis-jenis mesin yang sesuai untuk digunakan buat proses krepek peria. Okey, yang pertama, semestinya kita kena ada buah peria. Buah peria tu kita basuh, bagi bersih. Jenis mesin yang sesuai untuk kita hiris krepek peria ialah kita boleh menggunakan mesin DQ dan VC3. DQ dan VC3 dia ada 6 bilah mata. 6 bilah mata tu dia boleh hiris, dia boleh untuk sagat dan dia boleh untuk dadu dan juga dia boleh buat untuk potong jejari. Okey, yang kedua, kita selepas kita proses hirisan dia, kita boleh gunakan kawar celestial ataupun kawar aluminium untuk goreng krepek peria. Kita boleh guna dua kawar tu lah, itu choice lah untuk usahawan-usahawan. Kawar celestial mempunyai dua saiz, saiz 24 dengan saiz 36. Okay, kawar celestial ni memang sesuai untuk menggoreng peria yang banyak tu dan kuantiti yang banyak, memang sesuai menggunakan kawar celestial. Okay guys, lepas kita menggoreng krepek peria, mesti krepek peria tu penuh dengan minyak kan, dan kita mesti perlukan sesuatu untuk keringkan krepek tu. Okay, di sini kami juga ada spinner machine. Spinner machine dia boleh keringkan minyak. Keringnya, saya ada demo, saya ada testimoni daripada customer yang menggunakan spinner machine ni, dia keringkan krepek peria. So, tahan bekas kat sini. Kan? Sebab. Kering lah. Memang rangup lah. Kontang. Ambil Azhar. Ambil Azhar. Okay, cuma kena tu lah, kita track angle lah. Kalau nak buat 30 second, nak bagi ada basah sikit, kena kurangkan sikit lah dia punya spin tu. Okay, ni adalah hasil dia setelah menggunakan spinner. Tu kering lah.